Jom, jom masuk kelas bersama dengan Teacher Rahma. A, I, U, O, E. Ya, bunyi-bunyi huruf vokal. A, I, U, O, E. Hari ini cikgu mahu murid-murid cikgu berlatih di hadapan cermin sambil membunyikan bunyi-bunyi huruf vokal. Huruf vokal yang pertama adalah E. E bunyinya A. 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 Okey, untuk menghasilkan bunyi huruf vokal E, murid-murid perlu membuka mulut seperti di dalam gambar. Cuba buat mulut seperti di dalam gambar dan bunyikan A, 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 yam, A, ya, A, kar, A, pi, A, wan. Tahniah. Seterusnya, huruf vokal yang kedua ialah I. I bunyinya I. I, I, I. Rapatkan kedua-dua gigi atas dan bawah. Rapatkan. Kemudian hasilkan bunyi. I, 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 I. Mudah bukan? Ikan, itik, ibu. Bagus. Huruf vokal yang ketiga ialah U. U bunyinya U. U, U. Rapatkan bibir atas dan bibir bawah. Kemudian hasilkan bunyi U. U, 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 B. Ular, unta, ulat. Bagus. Seterusnya ialah huruf vokal O. Bunyi O ialah O. O, O, O. Untuk menghasilkan bunyi O, bulatkan bibir murid-murid cikgu dan hasilkan bunyi O, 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 tak. O, ren, O, bor, obor, obor. Seterusnya ialah huruf I. I bunyinya E. E, E, E. Buka mulut, nampakkan gigi atas dan gigi bawah seperti kita tersenyum sedikit. E, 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 E. Empat, enam, ma. Bagus. Cikgu mahu bila kamu berlatih di hadapan cermin, sila rakam. Rakam bunyi-bunyi vokal tersebut semasa kamu berlatih dan hantarkan kepada cikgu. Terima kasih. Bye-bye. Sampai jumpa lagi.